Silakan Cik Lan. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang berbahagia Profesor Datin Dr. Suzana Sulaiman, Timbalan Naik Canselor Ekonomik dan Antarabangsa. Yang berusaha Profesor Madia TS Dr. Samsul Nur Azlan Muhammad, Pengarah Bahagian Pertaksiran dan Pembelian Akademik BTPBA. Penolong Naik Canselor Kolej Pengajian, Dekan Dekan Pakuti, Rektor Rektor UIT Jawangan, para pesara, staf tabiran, para pelajar, hadirin dan hadirat sekalian. Alhamdulillah bersyukur kita kepada Ilahi dengan izin dan limpah kurnianya dapat kita berjumpa di dalam program Town Hall kali ketiga anjuran bahagian tasiran dan pelayanan akademik yang bertemakan Building Sustainable Assessment Through Transformative Learning. Program yang diadakan secara virtual, live streaming melalui saluran rasmi YouTube BPP ini akan berlangsung selama dua hari, bermula 24 hingga 25 Mac 2022. Oleh itu, jangan lupa untuk subscribe saluran YouTube kami agar tidak terlepas peluang menonton pelbagai informasi terkini termasuk webinar dan lain-lain program yang kami anjurkan dari masa ke semasa pihak kami sangat mengalu-alukan kehadiran semua peserta ke webinar ini. Sesungguhnya, kehadiran tuan-puan bersama-sama kami akan menyemarakkan lagi semangat dan etizam kami dalam menjayakan webinar kali ini. Para hadirin sekalian, sekiranya terdapat sebarang persoalan sewaktu webinar berlangsung, sila ajukan soalan di ruangan chat saluran YouTube dan pihak moderator akan cuba mengajukan soalan kepada penceramah nanti. Selain itu, sesi kehadiran akan direkod ke dalam jam latihan mengikut sesi webinar yang disertai saja. Link kehadiran akan diberikan di ruangan komen pada akhir setiap sesi webinar dan sijil kehadiran akan turut diberikan melalui email masing-masing. Bagi memberkati majlis pada pagi ini, majlis dengan segala hormatnya menjemput Encik Isman Jamalid untuk memimpin bacaan doa dengan segala hormatnya dipersilakan. Ba'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya Rahman ya Rahim. Kami menadah tangan merapatkan kesyukuran kehadratmu Ya Allah dengan limpahan rahmat dan inayahmu bagi bahagian pentaksiran dan penilaian akademik BPPA dapat menganjurkan program Third Virtual Town Hall Building Sustainable Assessment Through Transformative Learning. Berikanlah perhimpunan kami ini sebagai satu perhimpunan yang dirahmati dan diberkati. Allahumma ya hakim ya azim, jadikanlah sesi webinar dalam program Third Town Hall ini dapat memberi manfaat dan faedah kepada penilaian akademik sesi Mac hingga Ogos 2022 akan datang. Ya Allah, Ya Tuhan kami, permudahkanlah urusan kami dalam melaksanakan segala usaha-usaha muni kami. Ilhamkanlah dalam fikiran dan minda kami idea-idea yang bernas, ilmu yang bermanfaat sepanjang sesi tahun yang akan dijalankan. Padukanlah tenaga dan usaha kami dalam memertabatkan pendidikan bangsa secara bersama demi mencapai kecemerlangan dan kegemilangan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wassallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Majlis mengucapkan terima kasih kepada Encik Izban Jamali atas bacaan doa tadi. Majlis diseruskan lagi dengan menyambut yang berbahagia Profesor Datin Dr. Suzana Sulaiman, Timbalan Naik Chancellor, Akademik dan Antarabangsa untuk menyampaikan sepatah dua kata dan seterusnya meras merasmikan Third Virtual Town Hall Building Accessible Assessment through transformative learning anjuran BVTA. majlis dengan segala hormatnya mempersilakan terima kasih encik Ruslan. bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salam sejahtera and a very good morning alhamdulillah all praises for allah the most merciful and all beneficent by Whose grace and blessing has given us the space, time, and help to gather virtually on this, mo this morning in conjunction with BPPA's third virtual town hall, Building Sustainable Assessment Through Transformative Learning. First and foremost, I would like to congratulate the Academic Assessment and Evaluation Division, fondly known as BPPA, for taking the initiative. In organizing their third town hall since its restructuring. Fellow esteemed audience, since the outbreak of COVID-19 two years ago, the pandemic has disrupted education system globally, without exception to our higher learning institutions. The difficulties presented by the pandemic are not entirely behind us, and there is much work remaining before we turn the corner on COVID-19. As we welcome our students back on campus, we should be thinking about the positive outcomes of the pandemic and the changes that it has imposed on all of us. There are many areas where we can apply what we have learned throughout the pandemic to innovate and advance our teaching, learning, and assessment more efficiently and effectively with greater satisfaction for our students and staff. In this post pandemic world we have learned that technology enables us to connect with our colleagues and students regardless of geographical or temporal constraint therefore i would like to applaud again the effort made by BBPA to ensure that our staff members are informed on the oper operationalization of assessment and evaluation in the coming semester via this virtual platform. This third virtual town hall organized by BBPA is packed with webinars that bring together panel of experts, deans, and rectors from various faculties and campuses as they deliberate on essential topics on student assessments. Some of the exciting topics that will be discussed include Bridging assessment and employability, internships in the new norm, and the importance of assessment quality. I do hope our beloved academic staff and students can take this opportunity and not miss out on this wonderful session with our homegrown speakers. Ladies and gentlemen, over the past 13 months, BPPA has been tasked to develop a holistic model of operations. Which encompasses development, implementation, and monitoring of forward-thinking assessment and evaluation in UITM, while ensuring, ensuring alignment with the direction of UITM 2025 Malaysian Education Blueprint by Higher Education 2015 to 2025 Future Ready Curriculum and Code of Practice for Program Evaluation (COPA) 2017. BBPA has accomplished various initiatives to accommodate the changing landscape of higher education in the year 2021. And some of the initiatives include revision of UITM academic assessment and evaluation policy, UITM students academic integrity pledge, development of JKIPA or JKIPA performance dashboard, Training and webinars on alternative assessment and measuring student learning outcomes, development of instrument for continuous quality monitoring, assessment and evaluation, and many more. UITM aims to transform learning by transforming assessment, because so much of learning has been historically dominated by assessment forms, the traditional way. Of a summative test at the end of a learning chapter or a semester is not producing the kind of graduate we need today. Perhaps we need to consider assessment where our students will enable each other to become proficient instead of the narrow met method of remembering and reproducing in high-stakes tests. So moving forward, BBPA has outlined various initiatives. To meet our goals in becoming a globally renowned university. Among them are development of procedures and guidelines for conventional and non conventional assessment methods, training, webinars, and workshops for the upscaling and rescaling of UITM academic staff, particularly on the areas of student assessment, improving reporting of examination results via digital reporting transforming the conventional methods of developing managing storing final examination or assessment onto an electronic based platform ie question bank system monitoring and managing risks associated with the assessment and evaluation process research and development activities that explore student learning experience and competency based on specific domains or skill sets these initiatives are designed to provide focus and effort so that UITM residents understand and appreciate the importance of assessment and evaluation. May all that is planned bring benefit and goodness to the UITM that we love. The past two years have changed our life and how we work. It has been challenging, disruptive, and at times frustrating. Thank you to each of you. Academic staff, administrators, and students. All of you deserve enormous credit for what we have been able to achieve throughout the adversity. Before I conclude, I would like to congratulate BPPA again for organizing this town hall. In the name of Allah, I hereby officiate BBPA's third virtual town hall, building sustainable assessment. through transformative learning. Wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you. Majlis mengucapkan Ustaz terima kasih ke atas kesudian yang berbahagia Profesor Datin menyampaikan ucapan serta merasmikan Third Virtual Town Hall Building Accessible Assessment Through Transformative Learning tanpa membuang masa, saya menyebut yang berusaha Prof. Madya, TS Dr. Samsul Nur Azlan Muhammad, pengarah bagian pentasiran dan pelajaran akademik untuk menyampaikan taklimat beliau berkaitan pengoperasian pentasiran dan penerian akademik sesi Mac Ogos 2022. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Terima kasih. Alhamdulillah Um, sebelum tu saya ucapkan ribuan terima kasih kepada Prof Datin Dr Suzana di atas uh, kesudian beliau untuk bersama-sama dengan kita pada hari ini walaupun kita faham di atas kesibukan beliau eh, dengan tugas-tugas yang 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 penting eh uh, terutamanya melibatkan akademik sekali lagi ucapan uh, terima kasih saya kepada Prof Datin Dr Suzana di atas masa dan kesudian beliau insya-Allah dengan perasaan itu tadi akan membuka semangat kita lah uh, Prof Datin terima kasih Prof Datin atas kehadiran Prof Datin insya-Allah kita faham Perhatian ada perkara yang perlu dilakukan jadi Perhatian mungkin sikit lah Perhatian ada perkara lain mungkin Perhatian nak highlight ke sebelum kita pergi ke taklimat <tid> Tidak ada apalah uh, Samsul I think it will be in good hands okay uh, so all the best okay untuk selama dua hari ini so I hope um, uh, looking at all the speakers they have I think they will definitely share their experiences That's okay right. on all those selected topics so all the best guys thank you for attend. Thank you so much. Okay alhamdulillah. Alright, um bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Profesor Prohmadia, doktor, tuan-tuan dan puan-puan yang bersama-sama dengan uh, our third virtual town hall. Dan saya kira ini bukanlah kali pertama tuan-tuan dan puan-puan bersama-sama dengan BPPA. Ini adalah Third virtual town Hall selepas penstrukturan BPE. Dan saya ucapkan ribuan terima kasih kepada uh, warga akademik yang bersama dengan uh, saya pada hari ini. Insya Allah hari ini kita akan uh, memberikan uh, beberapa penjelasan yang sangat penting tentang pengoperasian pentaksiran dan pilihan akademik selaras dengan uh, perkembangan tinggi terkini di UITM. Insya Allah. Dan uh, pertamanya suka saya maklumkan sekiranya dapat kita hebahkan kepada Rakan-rakan kerana saya yakin proses uh, pengoperasian pentaksiran dan penilaian akademik sangat penting bagi menjamin kualiti dan juga bagi menjamin integriti uh, semasa berlakunya pentaksiran dan penilaian uh, ketika berlakunya uh, di UITM. Jadi uh, apa yang saya ingin katakan adalah kita mempunyai pengalaman yang sangat besar sepanjang lima semester kita berODL dan saya yakin banyak perkara-perkara yang telah pun kita belajar dan uh, ini membuatkan kita lebih bersedia serta mampan untuk menghadapi masa hadapan. Jadi yang paling penting sekali uh, untuk uh, maklumat tuan-tuan dan puan adalah apakah yang akan berlaku pada semester ini dan saya yakin uh, perkara yang berlaku ini akan memberi uh, reaksi yang pelbagai dan uh, a bagaimanapun uh, banyak langkah ataupun perkara-perkara uh, sudah pun uh, diteliti untuk memastikan perjalanan pada semester ini lebih lancar berbanding semester-semester yang akan yang lepas. Baiklah. Saya teruskan dengan uh, pembentangan saya pada hari ini. Alright. Okey, melihat kepada um, beberapa semester yang lepas, uh, taklimat pengoperasian dan pentaksiran pelan akademik Mac Ogos 2022 adalah kesinambungan daripada uh, taklimat-taklimat yang telah pun dilakukan pada semester sebelum ini. Jadi untuk maklumat semua juga slide talimat ini adalah kegunaan dalaman sahaja merujuk kepada pekeliling-pekeliling ataupun surat edaran untuk memastikan pengoperasian berjalan dengan baik. Dan seperti tema kita untuk semester ini ataupun tak untuk the third virtual town uh, kali ini adalah kita melihat kepada build, the building of sustainable assessment through transformative learning. so, so sudah sampai masa untuk kita melihat uh, elemen pentaksiran penilaian bukan sahaja melihat kepada pencapaian grade semata-mata tetapi bagaimana kita melihat the sustainable assessment for lifelong learning is not a method or a technique but a way of thinking about all aspect of assessment practice jadi tajuk yang kita bawakan pada webinar-webinar yang akan datang lebih cenderung kepada bagaimana kita melihat assessment dalam pelbagai aspek contohnya internship uh, job employability uh, dan juga perkara-perkara lain untuk kita respon terhadap perkembangan masa kini dan uh, saya boleh pecahkan agenda taklimat ini kepada 6 bahagian Right. yang pertamanya adalah berkaitan dengan proses pengoperasian pentaksiran dan pelayanan UITM Analisa data pengalaman pelajar, saya yakin yang ini tuan-tuan dan perempuan ingin melihat apakah yang berlaku pada semester lepas berdasarkan kepada pengalaman pelajar berhadapan dengan pentaksiran dan pelan akademik di kolej pengajian, di fakulti ataupun di kampus cawangan dan data ini kita akan sharekan bersama-sama sebentar saja lagi yang ketiga adalah Structured Assessment Mechanism untuk sesi March, Ogos 2022. Dan sudah pasti tuan-tuan dan perempuan ingin melihat pada second virtual town hall, kita telah menyatakan bahawa uh, keterlibatan uh, sistem QBS dan juga beberapa sistem lain di dalam sistem pengurusan pentaksiran penilaian dan hari ini saya akan tunjukkan kepada tuan-tuan dan perempuan bagaimanakah prestasinya untuk kita melihat apa yang telah pun kita rancang pada Uh, second virtual town hall dan ini adalah outcome yang telah pun kita uh, peroleh sepanjang semester lepas dan kita juga akan melihat kepada pemantauan kualiti berterusan yang mana inilah jaminan kepada kualiti program akademik dan di samping itu juga bagian terakhir saya akan kongsikan dengan tuan-tuan dan perempuan pengisian third virtual town hall yang akan berlaku sepanjang tempoh 24 dan 25 hari bulan yang kita bawakan panel-panel yang uh, sangat hebat untuk membincangkan perkara-perkara yang telah pun kita uh, uh, war-warkan kepada semua pelajar dan juga pensyarah. Dan uh, untuk makluman semua tuan-tuan dan perempuan, sedar tak sedar, 1 Februari yang lepas BBPA telah pun genap setahun apa uh, strukturannya dan uh, bermula dengan uh, idea yang kecil alhamdulillah dalam tempoh um, yang ada ini alright kita telah uh, meletakkan okey satu mantra untuk memastikan bahawa perluasan skop dan fungsi kami kepada seluruh warga UiTM uh, perlu lebih tampak dan juga berimpak untuk memastikan pemerkasaan pentaksiran pelayar ini seiring dengan GRU 2025. So itu adalah penekanan ataupun vision kami terhadap pentaksiran pelayar di UiTM. Dan saya sangat beruntung kerana saya dibantu oleh ahli pengurusan, staff yang committed menjalankan tugas mereka dan banyak perkara yang telah kita rangka dan pastinya setiap perkara yang kita rangka akan menghadapi cabaran cabaran tertentu dan cabaran-cabaran itulah yang akan membuatkan kita lebih uh, proaktif, lebih berupaya dan seiring dengan itu kita melakukan banyak koordinasi serta sinergi untuk menentukan hala tuju ini. Dan saya yakin dengan sokongan semua pihak BPPA boleh berusaha untuk memberikan yang terbaik kepada warga UITM walaupun ianya baru setahun selepas penstrukturan. Dan kalau kita lihat banyak proses perubahan yang telah berlaku dan saya yakin tuan-tuan dan perempuan juga menyedarinya dan kita ucapkan juga tahniah kepada pelajar UITM dan ucapan terima kasih kepada pensyarah dan staf sokongan yang telah menjayakan penilaian akademik sisi Oktober 2021 Februari 2022 yang mana saya boleh katakan untuk semester ini perjalanan penyelidikan akademik sangat baik berbanding dengan semester-semester semester sebelumnya dan saya yakin tuan-tuan uh, dan perempuan juga uh, mengalami pengalaman yang sama. Dan uh, terkini uh, untuk saya kongsikan bersama dengan warga UITM Uh, semalam 22 hari bulan, 23 hari bulan lepas kami baru sahaja uh, selesai audit surveillance sirim ISO 9001-2015 dan hasil daripada semakan akan mendapati bahawa sistem pengurusan kualiti BPPA telah dilaksana dan diselenggara dan dipantau dengan baik memetuhi uh, keperluan standard ISO 9001-2015 merupakan periktirafan yang sangat besar kepada UITM daripada expect uh, melihat keutuhan pentaksiran dan pilihan akademik serta ekosistemnya bagi menjamin kualiti serta keberkesanannya terhadap pelanggan iaitu pensyarah dan juga pelajar. Jadi ini adalah pencapaian yang terkini setakat uh, semalam yang mana uh, kita telah mendapat berita baik ini daripada SIRIM. Dan uh, untuk yang seterusnya, alright. Uh, di dalam uh, meletakkan BPPA uh, seiring dengan uh, visi dan misi UiTM, kita telah meletakkan beberapa fasa di dalam melihat bagaimana kematangan itu boleh diukur dan antaranya adalah pada tahun 2020 kita start dengan small idea dan kita melihat kepada apakah kerangka yang sesuai untuk kita bangunkan dan pada tahun 2021 kita berfokuskan terhadap restructuring vision mission and goal scope sustainable model dan juga strategic planning untuk tahun 2022 kita akan melihat terhadap perubahan ekosistem yang holistic melihat kepada pendigitalan uh, pentaksinan penilaian dan yang terakhir sekali adalah melihat kepada risk management apakah risiko-risiko uh, yang perlu uh, dihadapi dan bagaimanakah kita melihat risiko tersebut sebagai peluang untuk kita menambah baik uh, sistem ataupun ekosistem pentaksinan penilaian akademik dan pastinya tahun 2023 bukanlah saya katakan uh, lama lagi uh, uh, sebenarnya tak lama pun sebenarnya dan itu adalah perkara-perkara yang kita akan lihat pada tahun 2023. Dan uh, sudah pastinya dalam uh, melihat kepada keseluruhan expect uh, bukan hanya melihat kepada a uh, pentaksiran akademik, saya yakin juga uh, kita perlu melihat kepada uh, pembangunan kurikulum itu sendiri, ianya perlu mampan, ini perlu dinamik uh, dan yang, dan ianya perlu bersifat uh, responsif terhadap a um, perkembangan semasa dan BPPPA telah uh, meletakkan ataupun telah melakukan persejajaran supaya apa yang diinisiatifkan oleh BPPPA selaras dengan kehendak dan juga kemahuan UiTM dalam mencapai Global Renown University 2025. Dan uh, kita telah meletakkan pemetaan ini, alright, untuk kita pastikan bahawa university educational objective, pelaksanaan MKF 2.0 model: of adab serta sdg kompetensi dapat diukur dengan lebih baik. Alright, kerana kita bukan sahaja melihat kepada the design of the program tetapi kita ingin melihat the impact of the program terhadap quality program akademik di UiTM. Secara umumnya, untuk uh, taklimat pengoperasian pentaksiran penilaian akademik untuk semester ini, saya pecahkan kepada 5 proses. Dan lima proses ini adalah merujuk kepada area dalam kopa, area 1, 2, 6 dan 7 dan ini merupakan kerangka audit pemantauan pentaksiran pelayanan akademik UITM yang telah direka bentuk dan disesuaikan dengan ekosistem di UITM. Alright. Dan kalau kita lihat di sini, kita boleh melihat uh, proses pertama yang melibatkan perancangan, proses kedua melibatkan pengesahan, proses ketiga pelaksanaan, proses keempat pemantauan dan proses yang kelima melibatkan penyelenggaraan dan juga kawalan rekod. Kita pergi kepada bahagian yang pertama, proses perancangan dan saya yakin tuan-tuan dan puan-puan Perkeliling Akademik Bilangan 1 2022 pelatih akan pengkuliahan Open and Distance Learning kali kelima ODL 5.0 telah pun diedarkan kepada semua PTJ. Alright. Berdasarkan kepada kerangka tersebut yang telah pun kami lakukan pengauditan dan juga kaji selidik yang berkaitan Uh, kita dapati hasil daripada dapatan proses, yang pertama kita dapati bahawa uh, terdapat maklumat kursus di AIMS yang tidak dikemas kini, terdapat GSU ataupun GSP yang tidak dikemas kini, ataupun tidak lengkap, tidak jelas, termasuk parameter kursus yang tidak disemak. Selepas sesuatu perubahan kurikulum dilakukan, yang melibatkan semakan kurikulum. Dan contoh yang paling ketara sekali yang melibatkan kod kursus uh, Uh, yang tiada peperiksaan, ada keperluan uh, melibatkan jumlah unit kredit keseteraan dan sebagainya dan ini antara merupakan isu-isu yang sentiasa berlaku di peringkat perancangan jadi uh, suka saya maklumkan kepada semua uh, warga akademik dan saya telah persediakan nota tindakan kepada tuan-tuan dan puan-puan untuk kita rujuk bahawa pilihan kaedah pentaksiran dan bentuk pilihan mestilah selari dengan keperluan hasil pembelajaran CLO Ataupun domain pembelajaran ataupun hasil pembelajaran program Mengikut kepada kerangka MPF yang terkini Jadi apa sahaja perubahan yang ingin dilakukan Kita kena pastikan bahawa maklumat kursus dalam sistem IMSS Perlu selaras Kerana maklumat ini bukan sahaja boleh dicapai oleh pelajar-pelajar eh, Sorry eh, bukan sahaja boleh dicapai oleh pesyarah-pesyarah Ianya boleh dicapai oleh pelajar-pelajar Untuk melihat apakah kandungan kursus tersebut Jadi kalau terdapat uh, orang kata apa uh, uh, maklumat yang tidak selari dengan apa yang kita berikan dengan apa yang ada dalam sistem ini akan menimbulkan uh, keraguan kepada pelajar-pelajar ataupun mungkin salah faham berkaitan dengan maklumat kursus tersebut. Ya, ini, ini sangat penting untuk kita lihat. Tambah-tambah lagi pada 28 hari bulan nanti, kita akan memulakan pengkuliahan kita. Sila pastikan maklumat kursus di sistem AIMS benar-benar betul dan ianya telah dirancang sebaiknya. Dan merujuk juga kepada perkara yang lain, uh, rubrik untuk setiap kaedah pentaksiran GSU, GSUB, GSP ataupun skema kerja untuk setiap kursus mestilah disediakan dan memenuhi hasil pembelajaran dengan jelas. Tuan-tuan dan puan-puan, untuk bahagian ini saya akan kongsikan data. Okey. Uh, adakah benar apa yang dimaksudkan? Uh, adakah berlakunya uh, kata apa? yang mana pensyarah tidak memberikan rubrik, tidak memberikan markah, tidak memberikan maklum balas. Kita akan lihat data ini sebentar saja lagi. Alright. perkara yang kedua, saya rasa ini perkara yang agak uh, signifikan kerana daripada proses perancangan sudah tentu perlu ada proses pengesahan. Jadi, apa yang perlu kita lihat adalah uh, untuk memastikan bahawa setiap CLO, PLO ataupun maklumat-maklumat uh, yang berada di dalam sistem IMC itu disahkan, alright. Dan juga pastikan bahawa apa sahaja instrumen pengujian yang dibangunkan, eh, baik JSU-nya, baik JSUB-nya, JSP, kaedah pentaksiran, penilaian, skema kerja mestilah disemak dan juga disahkan oleh uh, pegawai bertanggungjawab. Alright, dan kita nak pastikan bahawa apa yang kita telah jalankan sebelum semester bermula ya adalah betul kerana kita tidak mahu apabila sampai di pertengahan semester ataupun di akhir semester baru kita realize yang contohnya markah tak sama dengan dalam sistem AIMS. Kandungan tak sama dalam sistem AIMS. Kita tak nak perkara ini berlaku. Jadi sila pastikan anda merancang dan anda mengesahkan maklumat tersebut dan pastikan sebelum pengkuliahan bermula maklumat ini adalah tepat. Alright, kerana ianya akan memberi kesan terhadap proses-proses yang lain. dan uh, bagi proses pengesahan ataupun bagi proses uh, perancangan saya yakin kalau kita merujuk kepada prosedur mengurus kurikulum ada pemeringkatan tertentu yang memerlukan akses yang lebih jauh berbanding pengesahan di beberapa uh, ni pengesahan di di JAN ataupun di JAF Alright, ada sesetengah pengesahan yang memerlukan peringkat yang lebih tinggi contohnya jawatan kuasa kurikulum untuk universiti maka BBPA telah pun membuat sedikit pengemaskinian berkaitan dengan prosedur serta penghantaran dokumen semakan yang lebih sistematik supaya semua dokumen yang dihantar dapat diberi maklum balas dengan segera dan juga dengan lebih teratur. Jadi apa yang telah pun kita lakukan adalah yang pertama melakukan penambahbaikan proses senarai semak dokumen, rubriknya dan kita menilai setiap dokumen berdasarkan rubrik dan kita sediakan penyediaan takwim supaya pensyarah ataupun fakulti ataupun kampus cawangan boleh merancang untuk menghantar dokumen mereka agar apabila hendak dimasuk ke dalam JKIKU ia dimasukkan kepada waktu yang tepat dan sesuai. Jadi ini adalah kita kata um, bantuan kita kepada fakulti dan juga cawangan supaya boleh merancang dengan lebih awal. Alright. Merujuk kepada proses yang ketiga adalah proses pelaksanaan, pentaksiran dan juga penilaian akademik. Inilah merupakan perkara yang sangat penting yang berlaku sepanjang tempoh 14 minggu pengkuliahan dan 3 minggu minggu penilaian akhir. Jadi proses pelaksanaan ini perlu dilakukan dengan betul kerana ini akan memberikan kesan terhadap kualiti pentaksiran dan pilihan akademik kita. Jadi perkara yang pertama yang telah diperkenalkan oleh BPPA pada semester lepas adalah Structured Assessment Mechanism sebagai langkah kawalan pencegahan. Dan menariknya tuan-tuan dan perempuan, saya akan kongsikan sebentar lagi seperti yang saya katakan tadi, satu kajian telah dijalankan pada 9 Februari untuk melihat pelaksanaan SEM untuk sesi November 2021 hingga Februari 2022. Kerana apa? Kerana kita ingin pastikan supaya pensyarah-pensyarah Menyediakan uh, proses pentaksiran-penilaian yang lebih jelas kepada pelajar-pelajar Dan mekanisme ini adalah mekanisme berstruktur ini selaras dengan polisi pentaksiran dan juga penilaian akademik Yang mana kita telah membahagikan penilaian kepada empat blok mengikut garis masa Mengikut pembahagian tugas kepada pelajar, pemakaian serta maklum balas dan yang paling penting sekali adalah untuk memastikan markah dan maklum balas itu berlaku untuk tujuan penambahbaikan dan ini sebenarnya yang akan mengurangkan jurang komunikasi di antara pensyarah dan juga pelajar dan saya yakin berdasarkan pemerhatian saya dan juga kajian yang telah saya jalankan kita dapat melihat untuk semester lepas terdapat jurang yang sangat kurang ataupun orang kata apa aduan yang sangat kurang berkaitan dengan komunikasi di antara pesyarah dan juga pelajar. Ini adalah uh, kajian yang saya katakan tadi. Alright, uh, sepanjang tempoh uh, kajian ini dijalankan uh, seramai 5252 orang pelajar telah pun mengikuti kajian ini dalam tempoh 2 minggu dari tarikh hebahan. Jadi daripada 5000 252 seramai 3,291 telah melengkapkan semester 1 di UITM dan mempunyai pengalaman terdahulu berkaitan dengan proses pentaksiran dan penilaian akademik so ini untuk memberikan gambaran bahawa uh, responden yang mengambil uh, kajian ini adalah responden yang telah uh, mempunyai pengalaman sekurang-kurangnya satu semester berkaitan dengan proses pentaksiran dan penat akademik. Jadi kita boleh lihat di situ taburan pelajar-pelajar uh, yang menyertai uh, kajian ini daripada sains dan teknologi semalam ramai 963 orang, sains kesihatan uh, 211, pengurusan dan penyiagaan 1,625 antara yang teramai dan social science sebanyak 493. Dan kalau kita melihat kepada uh, peringkat penawaran program bagi program yang paling tinggi memberi respon terhadap kajian ini adalah program diploma sebanyak 1,738 berbanding sarjana muda 1,544 walaupun bagaimanapun kita mendapat sedikit respon daripada sarjana seramai empat orang, Okey jadi uh, dan juga seorang daripada PhD jadi uh, tak mengapa uh, kerana kita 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 sedar bahawa untuk uh, sarjana dan juga untuk uh, PhD Uh, kaedah uh, pengendalian uh, proses terserik sedikit berbeza tetapi uh, keterlibatan mereka juga sekurang-kurangnya memberikan input kepada BPPA untuk melihat juga perkara tersebut. Dan uh, kalau kita lihat pada dapatan data, uh, memang kita lihat is a uh, normal skew sebenarnya uh, daripada pelajar yang uh, kurang cemerlang kepada pelajar yang cemerlang daripada aspek GPA dan juga CGPA nya dan berdasarkan kepada dapatan saya berbangga kerana pensyarah-pensyarah akur terhadap pekeliling yang telah pun dikeluarkan yang mana kita dapati purata 3 hingga 4 bilangan tugasan penilaian sepanjang semester semester telah pun dijalankan bersama dengan pelajar-pelajar mengikut kepada kursus masing-masing tahniah saya ucapkan kerana uh, tidak ada lagi rungutan uh, pelajar-pelajar ada tapi sedikit sangat kecil yang mana uh, bilangan tugasannya tidaklah seperti kita dengar sebelum-sebelum ini ada yang uh, tidak patuh, ada yang buat lebih daripada itu tapi Alhamdulillah dalam kajian ini tiga hingga empat telah membuktikan bahawa itulah purata bilangan tugasan yang telah pun diberikan kepada pelajar-pelajar dan seramai 3,092 orang pelajar telah, disedi uh, telah disediakan dan menerima rubrik penilaian yang jelas mengikut kepada keperluan khusus. Jadi kita ada lebih kurang dalam 160,000 orang pelajar sampel ini uh, saya rasa uh, tidaklah uh, besar tetapi ini memberi uh, refleksi kepada kita bahawa uh, inilah gambarannya right, yang telah berlaku kepada pelajar-pelajar di UITM dan kalau kita melihat kepada taburan mengikut blok kalau kita dapat lihat right, pada blok pertama, blok kedua, blok ketiga dan blok keempat nampaknya pensyarah-pensyarah kita telah berjaya Uh, memberikan tugasan mengikut kepada uh, structured assessment mechanism cuma perlu ada sedikit penambahbaikan terhadap penerimaan maklum balas kerana kita dapati lebih kurang 750 uh, respon daripada pelajar yang mana mereka tidak mendapat maklum balas daripada pensyarah mereka jadi saya harap untuk semester ini kita boleh tambah baik dan kita boleh memastikan bahawa uh, graf untuk apa untuk kata bar untuk tiada tu tidak wujud di dalam pelaporan ini. Jadi begitu juga dengan penerimaan markah, kita dapati lebih kurang dalam 500 a uh, menyatakan bahawa ada juga sebagi, sebilangan pensyarah kita tidak memberikan markah tugasan kepada pelajar-pelajar. Jadi saya mohon kepada pensyarah-pensyarah untuk kita akur, untuk kita ikuti proses ini kerana ini adalah sangat penting kepada kita UiTM untuk menjaga imej kita supaya uh, maklum balas dan juga markah ini diberikan sesuai dengan uh, pemberian assignment yang telah diberikan kepada pelajar-pelajar kita. Dan ini adalah uh, taburan penyertaan pelajar mengikut fakulti dan pusat akademik yang telah kita dapati di sini. Uh, fakulti Pengurusan Perniagaan antara responden yang tertinggi Diikuti dengan uh, Fakulti uh, Sains Gunaan dan juga uh, Fakulti Perakaunan Jadi tuan-tuan dan puan-puan tak mengapa ini merupakan kajian pertama Kita jalankan bersama-sama dengan pelajar-pelajar Saya yakin selepas ini when we conduct our next survey Untuk semester ini lebih ramai pelajar-pelajar boleh menyertai uh, Uh, kajian ini dan kita boleh melihat dengan lebih banyak dan kemungkinan besar juga kita boleh melihat perbandingan di antara semester uh, lepas dan juga semester ini ini adalah uh, taburan uh, mengikut kepada uh, cawangan dan uh, tanya kepada Sarawak, Sarawak menunjukkan uh, bilangan yang sangat tinggi dan diikuti dengan UITM Pahang dan uh, kita dapat lihat juga Kedah dan juga UAT Pelobina juga mempunyai angka yang sangat baik dan penyertaan yang sangat baik uh, dalam uh, memberikan maklum balas uh, proses uh, pelaksanaan uh, structured assessment mechanism yang telah pun dijalankan sepanjang semester lepas. Dan untuk semester ini, uh, kita telah keluarkan surat edaran bertarikh 16 Mac 2022 pelaksanaan structured assessment mechanism bagi semester March Ogos 2022 dan saya yakin tuan-tuan dan puan-puan telah pun menerima uh, maklumat ini uh, daripada PTJ masing-masing dan if you compare dengan semester lepas, same semester lepas, same semester ini ada lebih sedikit masa kepada pensyarah dan juga pelajar untuk menyiapkan tugasan mereka walaupun terdapat beberapa slot cuti yang ah uh, i think ada, ada beberapa slot itu dipenuhi dengan cuti-cuti uh, uh, khas perayaan. Jadi uh, untuk membantu tontonan perempuan, structure mechanism ini boleh uh, kita uh, susun dalam scheme of work dan kita boleh kongsikan kepada pelajar-pelajar dan kita mahu pelajar-pelajar sekurang-kurangnya satu atau dua bilangan tugasan di antara 20 hingga 50% telah pun diberi markah pada blok yang kedua. Alright? Dan pelajar-pelajar boleh menerima maklum balas dan boleh memperbaiki diri mereka pada blok yang kedua. Jadi pada blok yang ketiga, kita telah pun kita boleh masukkan markah ke dalam ires, memberikan tugasan yang seterusnya dan seperti mana yang saya katakan, penilaian berterusan khusus boleh melangkaui minggu yang ke-14 dan memantau prestasi pelajar secara berterusan. Dan untuk semester ini tuan-tuan dan puan-puan, pada blok yang keempat, minggu penilaian akhir ataupun minggu peperiksaan akhir terdapat tiga bentuk eh uh, peperiksaan atau penilaian. Yang pertama kita panggil sebagai peperiksaan akhir fi, uh, secara fizikal, peperiksaan akhir secara dalam talian dan juga pentaksiran akhir. Dan saya akan terangkan apakah yang dimaksudkan dengan peperiksaan akhir secara fizikal. Okey. Uh, saya yakin pada 20 September 2021 setiap PTJ telah pun menerima surat edaran berkaitan dengan pengurangan 50% kod kursus peperiksaan akhir dan pelaksanaan question bank system QBS secara berfasa dan uh, kalau kita lihat uh, pada sesi Mac-August 2021 kod kursus peperiksaan akhir sebanyak 43% kod kursus tiada peperiksaan akhir sebanyak 57% yang mana kita dapat lihat komposisi kod kursus peperiksaan akhir masih lagi tinggi dengan uh, surat edaran ini pada Oktober 2021 kita dapati uh, terdapat penggunaan yang sangat ketara yang mana kod kursus peperiksaan akhir telah pun berubah kepada 25% dan kod kursus tiada peperiksaan akhir sebanyak 75% dan untuk QBS pasal pertama alright, daripada 1372 sebanyak 546 telah pun mendaftar uh, untuk menjalankan apalah uh, untuk menjalankan QBS bagi semester tersebut. Walaubagaimanapun, sebanyak 400 kod kursus telah berjaya menjana set soalan melalui QBS. Jadi saya ucapkan tahniah kepada fakulti dan juga cawangan yang telah berjaya menjana set soalan melalui QBS seperti mana yang telah dirancang. Jadi walaupun sasarannya sebanyak 500 tapi saya rasa angka 400 itu adalah angka yang sangat baik untuk permulaan fasa yang pertama. Untuk fasa yang kedua iaitu untuk sesi Mac Ogos 2022 sebanyak 530 kod kursus peperiksaan akhir telah pun disenaraikan. Jadi untuk membantu uh, pentadbir akademik ataupun warga akademik satu Glossary penilaian akademik yang telah ditambah baik akan diedarkan bersama-sama dengan peraturan peperiksaan akhir secara fizikal, carta alir pengurusan peperiksaan secara fizikal dan juga carta alir pengurusan peperiksaan akhir secara dalam talian. Jadi tuan-tuan dan puan-puan mesti uh, tertanya-tanya, uh, oh dah ada ke peperiksaan secara fizikal? Ya ada, tetapi Uh, ada beberapa uh, perkara yang perlu saya perjelaskan supaya tuan-tuan dan perempuan uh, Tidak menganggap bahawa uh, pemeriksaan secara fizikal ini boleh dilakukan seperti sebelum ini okay. Apakah yang dimaksudkan sebagai uh, pemeriksaan secara fizikal nanti saya akan terangkan Jadi ini adalah uh, laporan untuk fasa pertama melibatkan uh, fakulti right, Daripada aspek perancangan dan juga penjanaan kertas soalan melalui QBS Eh, bagi fakulti. Jadi kalau kita melihat boleh, boleh apa yang dirancang oleh fakulti dan apa yang telah dijana. Alright, kalau kita lihat dan the, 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 the blue line itu adalah apa yang dirancang dan yang warna merah itu adalah apa yang dijana dan um, dan uh, menariknya adalah um, memang ada perkara-perkara yang dirancang tak dapat dilaksanakan tetapi yang dijana itu juga uh, mempunyai bilangan yang bagi saya uh, sangat memberangsangkan. Alright? dan begitu juga dengan uh, laporan fasa pertama melibatkan uh, QBS uh, bagi cawangan. Alright kalau kita dapat lihat di sini, alright. Uh, saya saya boleh katakan uh, setiap fakulti telah, telah telah merancang dengan baik dan melaksanakan dengan baik walaupun kita dapati bahawa uh, terdapat sedikit pengurangan uh, bagi kampus-kampus uh, tertentu. Tapi saya katakan tadi ini adalah fasa pertama, we still have time to catch up dan kita boleh tambah baik. Uh, perancangan kita dan juga penjanaan set soalan melalui QBS untuk semester ini. Jadi tuan-tuan dan puan-puan saya bawa balik tuan-tuan kepada apakah yang dimaksudkan sebagai peperiksaan akhir fizikal. Jadi kalau kita rujuk kepada perkeliling bilangan 2-2022, kita akan mengadakan kembali peperiksaan akhir secara fizikal dengan keutamaan kepada kod kursus yang mempunyai ketetapan penilaian dan kepentaksiran dengan badan profesional bagi sesuatu program akademik. Jadi pada 24 Februari 2022 kita telah mengeluarkan satu surat edaran untuk pengesahan kod kursus yang memerlukan pelaksanaan peperiksaan akhir secara fizikal atas keperluan badan profesional ataupun program standard. Jadi hasil daripada dapatan tersebut sebanyak 177 kod kursus telah dikenal pasti oleh PTJ yang terlibat dan ianya melibatkan sebanyak 11 PTJ daripada kolej pengajian, fakulti dan cawangan. Bermakna Uh, 177 kursus ini akan uh, kembali melakukan pemeriksaan secara fizikal dengan SOP SOP yang telah pun uh, kita akan tentukan nanti. Alright. Ini berita baik uh, untuk uh, semua warga UiTM. Uh, kita sedar bahawa sepanjang uh, beberapa semester ini tidak ada peperiksaan akhir berlaku. Jadi apabila tidak ada peperiksaan akhir berlaku, maka privilege untuk pelajar-pelajar bergraduat yang gagal bagi penilaian khas uh, tidak ada akses untuk mereka. Jadi kalau dulu pelajar-pelajar tahun akhir yang gagal peperiksaan uh, peperiksaan akhir, mereka boleh menduduki peperiksaan khas untuk membolehkan mereka bergraduat. Tetapi ini tidak berlaku pada semester-semester uh, sebelum ini merujuk kepada keliling yang telah pun kita keluarkan. Uh, secara keseluruhannya. Bagi melihat kepada situasi pada hari ini, kita melihat kepada komposisi uh, pentaksiran akhir yang uh, penilai uh, pentaksiran akhir ataupun uh, penilaian berterusan yang besar, kita kita melihat bahawa ada keperluan untuk kita memberikan akses kepada pelajar-pelajar bergraduat yang gagal melihat kepada pemberian penilaian khas. Jadi penilaian khas ini Uh, adalah satu inisiatif yang membolehkan penilaian sumatif bagi kursus-kursus yang diambil secara ulangan oleh pelajar-pelajar bergraduat yang gagal Ianya seperti mana terpakai bagi peperiksaan khas yang dikendalikan secara bertulis kepada peraturan akademik UITM Jadi definasi uh, penilai khas yang pertamanya pelajar itu perlulah pelajar yang gagal bergraduat dan yang paling penting sekali adalah penilaian sumatif bagi kursus-kursus yang diambil oleh pelajar bergraduat yang gagal atau tidak menduduki pentaksiran akhir dengan kebenaran, Penilaian khas tidak terhad kepada pengujian kognitif sahaja dan bagi membolehkan pelajar menamatkan pengajian mereka dalam tempoh yang ditetapkan. Jadi uh, pada uh, ini telah dibentangkan di JKEPA pada 14 Februari 2020 dan usul ini disokong dan insyaAllah pada 5 April kita akan bawa ke Senet untuk dibincangkan dan kita cadangkan Uh, guna pakai penilaian khas ini pada sesi March August 2022. Jadi sebab perincian yang lebih baik uh, akan uh, diumumkan, alright, uh, oleh pejabat timbalan naik melalui untuk berkeliling uh, terhadap perubahan ataupun terhadap perkembangan penilaian khas ini, alright. Dan uh, jika kita lihat juga selain daripada uh, sistem uh, QBS saya yakin semua pensyarah-pensyarah telah pun melalui proses peralihan turn in ke sistem original ke seluruh UITM bagi pelajar dan pensyarah. Saya yakin ada banyak perkara-perkara ataupun ada banyak aduan-aduan yang telah pun kita terima kerana apa? Kerana perubahan ini bukanlah satu perkara yang mudah untuk semua pelajar dan juga pensyarah. Walau bagaimanapun, BBPA mengambil langkah proaktif. Kita telah mengeluarkan hampir 10 bahan sokongan yang melibatkan pemakluman, surat pemakluman, tata cara dalam bentuk duit bahasa um, guideline dan juga slide untuk menyokong ataupun untuk membantu pensyarah pesyarah selain daripada aduan di unit yang perlu uh, ditangani hampir setiap hari bagi membolehkan pensyarah pelaj juga pelajar menggunakan ataupun memaksimalkan penggunaan original ini secara sebaiknya jadi bermula daripada 7 Januari 2022 Perisian original ini telah digunakan bagi menggantikan sistem turning in dan kalau kita dapat lihat di sini jumlah penggunaan bagi sistem original ini daripada Januari sehingga Mac, kalau kita lihat penggunaan Februari sangat tinggi, sebanyak 42,959 yang mana saya yakin ini adalah kesan daripada perubahan pentaksiran yang berlaku pada setiap kursus-kursus yang ditawarkan. Jadi This is how we use our original. Ramai yang menggunakan perkhidmatan ini dan kita yakin perkhidmatan ini akan ditambah baik dan akan memberi manfaat kepada semua warga UiTM, baik pensyarahnya, baik pelajarnya. perkara yang keempat adalah proses yang keempat adalah melibatkan pemantauan dan penambahbaikan berterusan. Kadang-kadang kita terlalu sibuk dengan pelaksanaan Uh, kita juga sedikit rasa uh, mungkin kita sedikit uh, kurang beri perhatian terhadap aspek pemantauan ataupun penambahbaikan ini. Kita faham kita lakukan pelaporan CDSQI, kita bincangkan, kita sahkan dan kita wawarkan kepada warga akademik, tetapi yang paling penting sekali adalah bagaimana mekanisme pemantauan ataupun penambahbaikan itu disesuaikan untuk memastikan kelestarian program. Nah, ini merupakan ini uh, adalah antara salah satu instrumen yang BPPA gunakan untuk menilai bagaimanakah proses pemantauan dan juga penambahbaikan itu berlaku kepada fakulti dan kampus. Dan penyemakan semula proses pentaksiran dan ini mestilah dijalankan dari semasa ke semasa dengan menggunakan dasar polisi yang jelas dan melibatkan pemegang taruh yang berkaitan. Jadi uh, pada saya kita perlu melihat uh, keberkesanan Uh, penilaian kita. Eh kita perlu melihat juga kualiti pentaksiran kita supaya apabila kita melihat perkara-perkara ini banyak sebenarnya penambahbaikan yang boleh dilakukan yang yang saya katakan tadi how can we sustain eh ataupun kata lain sustainable assessment itu boleh berlaku di UiTM. Kerana kerana kita tidak mahu pentaksiran itu kita ubah-ubah secara berkala dan kita tidak boleh melihat impaknya. Kita mahu melihat impaknya dan bagaimana Uh, sesuatu alat pengujian itu dibangunkan dengan secara sistematik dan akhirnya ianya sangat berguna kepada pelajar-pelajar uh, dalam melihat pada aspek skill setnya ataupun untuk melihat kesediaan pelajar uh, untuk uh, dipasarkan uh, selepas mereka tamat pengajian mereka dan uh, selain daripada itu juga alright Sangat penting juga untuk melihat semula penyusunan kandungan kursus course content bagi pelajaran, bagi pembelajaran secara ODL ataupun pembelajaran secara konvensional dengan memberikan penekanan kepada pengetahuan, kemahiran yang lebih kritikal dan disesuaikan dengan kaedah yang lebih berkesan dan saya yakin tuan-tuan dan puan perkara ini kerap kali dan acap kali dibincangkan di dalam uh, pelaporan CDSQI dan uh, fakulti kampus telah memberikan cadangan intervensi yang pelbagai cuma tinggal apa yang perlu kita lakukan adalah bagaimana untuk kita pastikan setiap maklumat ini sampai kepada uh, pensyarah kita. Okey kepada uh, mungkin uh, lecturer in charge. Okey kepada mereka-mereka yang berkepentingan supaya apa saja tindakan yang telah diambil is well aware dan mereka boleh uh, memahami kenapa perubahan itu berlaku. Dan kalau kita lihat kepada uh, penambahbaikan dan saya yakin am um, pelaporan CDSQI sudah semakin mudah dengan uh, adanya akses uh, dengan adanya uh, U Future uh, dan CDSQI ini merupakan salah satu daripada menu yang boleh diakses oleh setiap pensyarah dan uh, saya yakin tuan-tuan dan puan-puan um, saya faham kadang-kadang ada pensyarah mempunyai kesukaran untuk mendapatkan akses Terima kasih saya ucapkan kepada ISEP kerana telah membantu BPPA untuk menyediakan satu menu uh, akses kepada uh, setiap fakulti dan kampus supaya mereka boleh uh, mendaftarkan okay, pensyarah-pensyarah yang berkenaan dan seterusnya terus melakukan pelaporan CDS Sukiyah tanpa melalui BBPA lagi ataupun tanpa melalui ISAP lagi. Kan? Jadi dan akses ini telah pun kita berikan uh, di peringkat khusus walau bagaimanapun untuk peringkat program masih lagi memerlukan kebenaran daripada BBPA untuk uh, kita berikan akses tersebut. Dan pada masa yang sama juga kita telah melakukan pengemaskinian jawatan kuasa Nobel dan insya Allah saya yakin untuk tahun ini kita dapat kita akan cuba adakan Uh, perjumpaan bersama dengan Jawatan Kesenobol untuk mendapatkan respon mereka berkaitan dengan uh, proses kurikulum yang berlaku di UITM. Ini adalah uh, pelaporan CDSL bagi dua semester untuk March 2021 dan juga Oktober 2021. Jadi kalau kita dapat lihat di sini. Uh, surprisingly uh, bila kita lihat kepada area nombor satu dengan area nombor dua agak sedikit berkurangan tetapi uh, ada sedikit peningkatan terhadap area nombor tiga yang melibatkan uh, student support and uh, services right? dan uh, sangat kecil juga uh, pada area nombor enam dan juga area nombor tujuh ini uh, menunjukkan bahawa Uh, ada berlaku penambahbaikan di peringkat fakulti dan cawangan apabila pelaporan SIDAK-SUKIAT ini dilaporkan, diminitkan dan kemudiannya dibentangkan di, JK, di JKIKU dan apabila dibentangkan di JKIKU, biasanya BPPA akan uh, membuat tindakan uh, secara uh, membuat tindakan kepada mana-mana PTJ yang terlibat supaya penambahbaikan ini boleh berlaku dengan segera jadi saya ucapkan ribuan terima kasih kepada uh, fakulti dan kampus kerana telah berjaya Uh, melengkapkan CDSQI SQI seperti mana yang telah digariskan uh, bukan sahaja uh, di peringkat UAT yang tapi sebenarnya yang telah digariskan di dalam kupa yang mana kita perlu patuh terhadap uh, monitoring and reviewing ini untuk memastikan jaminan kualiti program akademik kita. Alright, dan um, seterusnya adalah uh, saya rasa ini perkara yang sangat penting juga. Alright, uh, adalah uh, penyelenggaraan juga kalah record. Okay dan saya yakin uh, kita ada rekod-rekod uh, penambahbaikan dan kadang-kadang kita lihat juga ada juga dokumen-dokumen usang yang masih ada dalam file khusus terkini minta tuan-tuan dan puan untuk semak semula dan yang paling penting sekali adalah untuk uh, kita kenal pasti bagaimana uh, untuk mengatasi isu tersebut apakah tindakan apa pencegahan yang perlu diperincikan sebagai kawalan rekod oleh setiap PTJ kadang-kadang kita nampak ada isu tetapi um, apabila kita buat lawatan pengauditan kita dapati bahawa mereka kenal pasti isu, mereka ada tindakan tetapi pencegahannya tidak berlaku seperti mana yang dirancang jadi uh, ini antara perkara-perkara yang perlu diberi perhatian oleh setiap PTJ macam saya katakan tadi bermula daripada proses pertama sampai proses yang kelima linier saling berkait rapat di antara satu sama lain dan uh, untuk tahun 2022 alright uh, untuk fasa kedua kami Holistic Ecosystem Uh, digitalization risk management sebanyak enam uh, projek uh, telah pun uh, disasarkan untuk tahun ini melihat kepada uh, kemampanan uh, pentaksiran penilaian akademik UiTM dan yang menariknya adalah um, kita cuba pastikan bahawa we able to amending UiTM assessment and evolution ecosystem masih lagi kita melihat bagaimana untuk memantapkan ekosistem uh, pentaksiran penilaian akademik dan kita akan establish our forward thinking assessment dengan mengadakan lebih ramai pakar-pakar di fakulti dan ini juga work in progress alright bagi dekan dan juga rektor saya faham uh, JKIPA merupakan proses yang sangat uh, besar eh, yang sangat panjang uh, BPPA sedang mengusahakan JKIPA dashboard yang mana uh, pendigitalan, pelaporan JKIPA melalui sistem yang akan berlaku dalam tempoh uh, setahun ini jadi ini perkara yang sedang kita usahakan di samping itu juga inisiatif QBS yang saya rasa sudah sekian lama uh, a dan perempuan dengar saya saya yakin kita dah dengar daripada awal awal tahun 2012 alhamdulillah tahun 2022 ini kita dah dapat melihat uh, hasilnya dan uh, pemantapan uh, assessment and evolution monitoring and reviewing for continuous quality improvement telah pun memasuki Uh, peringkat yang lebih uh, lebih uh, terkehadapan yang mana kita sedang uh, melihat uh, semula dan mengkaji semula instrumen-instrumen ini untuk kita tambah baik dan kita sesuaikan apabila kita melakukan pengauditan bersama dengan fakulti dan juga cawangan dan yang paling penting sekali elemen research and development untuk memastikan bahawa apa yang saja apa saja yang diinisiatifkan di uh, DBPPPA di selaras dengan perkembangan uh, masa kini dan kita Cuba sedaya upaya untuk uh, melihat kekuatan-kekuatan uh, lain supaya uh, ada peluang-peluang yang kita boleh gunakan untuk menyerlahkan lagi uh, pentaksiran dan akademik di UITM. Jadi uh, untuk makluman tuan-tuan dan perempuan, pada tahun 2022 ada 5 projek ataupun 5 kajian yang sedang berjalan. Yang pertama adalah SDG Assessment Tool FASA yang kedua. Alright, nah, Kalau kita lihat pada second virtual town hall saya telah berikan maklumat SDG assessment tool pada fasa yang pertama InsyaAllah SDG assessment tool pada fasa kedua akan dikongsikan tidak lama lagi apakah dapatan beliau Apakah dapatan tersebut dan kita sedang menambah baik instrumen audit pemantauan pentaksiran dan penilaian versi yang kedua Di samping itu juga kita sedang mengusahakan uh, satu ground professor iaitu critical analysis for open book implementation at UITM Dapatan ini juga akan dikongsikan bersama-sama warga dan ini adalah salah satu inisiatif terkini BBPA. Masih lagi dalam proses groundwork. Alright, masih lagi uh, dalam proses melihat kepada kerangka kita akan establish students with disability assessment unit ataupun sedar untuk melihat keperluan khusus pentaksiran dan penilaian bagi mereka bagi bagi orang-orang kurang upaya ataupun uh, the people with disability. Jadi ini antara uh, projek ataupun uh, yang sedang dilakukan dan juga kita sedang, kita telah pun bangunkan matrix of rethinking assessment and evaluation is a matrix to check to make a constructive alignment di peringkat program khusus untuk memastikan bahawa apa yang kita bangunkan ianya bersifat reflektif kepada keperluan uh, pekerjaan. Jadi ini adalah lima projek yang telah pun kita bangunkan, yang telah pun kita jalankan to make sure that uh, kita berikan pelajar-pelajar uh, learning experience yang baik termasuk dengan kompetensi yang baik. Alright. Dan tuan-tuan dan perempuan, uh, saya yakin komunikasi merupakan elemen yang sangat penting. Uh, kami memiliki uh, BBPA UITM channel Setakat hari ini ada 912 subscriber yang menerima yang menerima maklumat secara terus daripada BPPA baik sahaja baik apa sahaja sekalipun baik edaran webinar dan sebagainya saya minta tuan-tuan dan puan jika boleh bersama-sama dengan kami di dalam ruangan ini kerana banyak mesej-mesej ataupun perkembangan-perkembangan perkembangan, -perkembangan, perkembangan uh, dikemaskini di sini dengan lebih cepat. Alright, jadi uh, ianya bersifat interaktif dua hala Tuan-tuan dan puan-puan boleh meninggalkan komen, boleh kita boleh berikan maklum balas dan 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 kita yakin kita lebih dekat dengan uh, warga akademik yang lain. Dan pada masa yang sama juga tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita lihat uh, pada uh, second virtual town hall kita uh, laksanakan selama 3 hari, ada banyak topik-topik yang telah pun kita bincangkan, topik yang berkaitan dengan integrity matter, uh, online cheating, open book exam, promoting high uh, high order thinking beyond the classroom walls uh, for the student with special needs proctored online uh SDG assessment tools and technology enhanced assessment kesemua daripada webinar-webinar ini ataupun kesemua diskus ini sebenarnya telah menjadi sebahagian daripada polisi telah menjadi sebahagian daripada inisiatif telah menjadi sebahagian daripada sistem uh, kemampanan pentaksiran plan akademik jadi untuk the third virtual town hall kali ini kita bawakan uh, beberapa topik saya yakin topik ini topik yang sangat penting untuk tuan-tuan dan perempuan. Saya rasa sebentar saja lagi kita akan mendengar uh, our second session bersama dengan dekan dan juga moderator yang membincangkan the internship with a new norm is a GOT is GOT still possible? Measuring the right skill and assessment employability untuk sesi petang nanti dan besok kita akan melihat kepada you future for effective assessment and way forward dan teknologi analisis assessment bahagian yang kedua dan kita akan bercerita tentang kualiti. Kita bawakan tuan-tuan dan puan-puan barisan dekan dan rektor. Right? mereka ini adalah pemimpin-pemimpin akademik dan kita boleh melihat bagaimana pemimpin-pemimpin akademik ini drive all the initiative merujuk kepada situasi kita pada hari ini dan kita ada dua dedicated head iaitu Dr. Prasana dan juga Dr. Razul akan membincangkan perkara-perkara dalam bidang kepakaran mereka. Jadi Don't miss out kerana kita ada prof Hayani, kita ada prof Farida, kita ada prof Haslinda, kita ada prof J dan kita ada prof Don. So they are all the figures yang saya rasa uh, sangat hebat di UiTM dan mereka uh, telah memberikan impak terhadap fakulti masing-masing. Dan insya-Allah untuk the fourth and the rest on hall kita akan jemput dekan-dekan yang lain juga untuk bersama-sama dengan kita untuk berkongsi uh, pengalaman mereka ataupun pendekatan mereka terutamanya menjurus kepada pentaksiran dan penyelidikan akademik jadi tuan-tuan dan perempuan uh, suka saya maklumkan saya mohon tuan-tuan dan perempuan untuk akses website BBPA akses our YouTube channel dan juga communication channel kami melalui telegram dan saya berharap tuan-tuan uh, dan perempuan uh, dapat mengekalkan kualiti pentaksiran dan penyelidikan akademik saya ucapkan ribuan terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan. Alhamdulillah, mudah-mudahan uh, kita dapat laksanakan uh, proses pentaksiran dan juga penilaian akademik ini dengan baik untuk semester ini. Jadi, uh, kemungkinan besar uh, jika tuan-tuan ada apa-apa soalan, mungkin uh, saya boleh lihat uh, di chat room uh, dan mungkin juga saya boleh jawab soalan-soalan tersebut. Alright. Jadi, jangan lepaskan peluang untuk bersama-sama dengan uh, slot-slot yang telah pun uh, direka bentuk khusus melihat kepada keperluan uh, uh, keperluan uh, web uh, the third town hall kali ini. Jadi um, mungkin juga alright kita boleh uh, dapatkan sedikit maklum balas ataupun respon daripada uh, daripada apa pensyarah-pensyarah di ruangan chat insya-Allah dan uh, sekiranya tiada tuan-tuan dan puan tidak mengapa kerana saya yakin uh, kita ada bersama sepanjang dua hari ini uh, sudah pasti ada banyak soalan-soalan yang boleh dikemukakan merujuk kepada tajuk-tajuk uh, perbincangan yang telah pun kita uh, maklumkan right, kepada tuan-tuan uh, dan puan dan saya yakin uh, ini akan memberikan manfaat right, kepada kita semua jadi um, Mungkin kita boleh lihat apa-apa soalan. Terima kasih saya ucapkan kepada tuan-tuan uh, dan perempuan yang hadir. Alhamdulillah tanpa sokongan tuan-tuan uh, dan perempuan eh, uh, inisiatif ini tidak dapat dijalankan uh, dengan baik dan sudah pastinya uh, proses penambahbaikan akan berlaku setiap hari eh, dan setiap bulan dan setiap masa untuk kita pastikan uh, perkhidmatan yang terbaik dapat kita berikan kepada warga UITM. Jadi tuan-tuan dan perempuan uh, mungkin elok juga saya mainkan Uh, mungkin uh, Dr Nadia boleh kita mainkan sekali lagi kita punya teaser promo kita apakah yang akan ada sepanjang 2 hari ini untuk tatapan uh, warga uh, UiTM alright so lima topik yang saya rasa uh, sangat penting eh untuk kita lihat uh, dan uh, kalau kita, uh, dan saya yakin juga respon daripada panel-panel juga uh, akan membuka uh, sedikit kata uh, apa uh, minda kita eh untuk kita Melihat perkara-perkara uh, yang perlu kita beri tumpuan bukan hanya melihat kepada bagaimana konten itu boleh diberikan tetapi melihat bagaimana kita nak uh, memperkemaskan lagi pentaksiran dan penilaian yang menjurus kepada uh, keboleh pekerjaan uh, graduan kita pada hari ini. Alright, cuba kita uh, ikuti sedutan. Uh dia sudutan promo Jadi tuan-tuan dan puan-puan, um seperti yang kita dapat lihat di ruangan chat room uh, telah pun kami sediakan uh, pautan kehadiran sesi taklimat pengoperasian pilihan akademik sesi Mac Ogos uh, 2022. Alright. Uh, saya minta tuan-tuan dan puan-puan untuk mendaftarkan diri anda sebagai rekod kehadiran dan um, saya ucapkan ribuan terima kasih kepada semua yang hadir. Insya-Allah Tuan-tuan dan puan-puan, don't miss out. Pukul 11 nanti kita akan mulakan dengan webinar pertama yang saya yakin webinar pertama ini akan mengupas banyak perkara-perkara yang sangat penting kepada kita semua. Jadi uh, saya ucapkan ribuan terima kasih kepada uh, terutamanya kepada Prof. Datin uh, Timbalan, Knight Chancellor Akademik dan Antarabangsa, kepada semua staff BPPA yang telah mengusahakan Uh, the third virtual town hall ini dan saya ucapkan ribuan terima kasih saya kepada semua warga akademik yang telah bersama-sama dengan BPPA dan juga pelajar-pelajar. Saya ucapkan selamat maju jaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa lagi.